Assalamualaikum. Hari ini kita ada sambutan birthday staff bulan September, iaitu Kotong seorang saja. So dia sangat bertuah pada bulan September ni. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Choto. Happy birthday to you. Kerja rajin-rajin. Make sure muka ada senyum. Happy birthday Kotong. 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 Terima kasih semua.